Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wan Damirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Honor Malaysia memperlihatkan telefon pintar di bawah siri X iaitu Honor 9X. Ia dijangka menyertakan skrin 6.59 inci selain dilengkapi rekaan kamera pop naik. Buat masa ini, tarif pelancaran peranti masih belum diketahui. Google mengesahkan fungsi Live HDR Plus dan Dual Exposure Control tidak disokong pada model Pixel terdahulu. Namun, model Pixel lama masih lagi akan menerima fungsi astrografi menerusi kemas kini. Seterusnya, Grab kini mengumumkan penawaran perkhidmatan terbaru iaitu Grab Health untuk pasaran Indonesia. Dengan ini, pengguna boleh mendapatkan nasihat doktor mengenai isu kesihatan, bantuan perubatan selain memperkenalkan artikel mengenai kesihatan. Buat masa ini, ciri ini masih lagi di peringkat beta. Adobe bahkan memperlihatkan Adobe Illustrator untuk iPad pada bulan November 2019. Ia dijangka menawarkan ciri penyuntingan penuh bagi memudahkan pengguna membuat penyuntingan grafik vektor pada tablet iPad. Akhir sekali, perkhidmatan mencari dan menyewa kenderaan atas talian diperkenalkan iaitu sewa di car. Menerusi sewa di car, pengguna boleh melakukan carian jenis kenderaan, model dan lokasi ia ingin disewa. Antara model yang ditawarkan termasuk Pro 2 Alza, Toyota Velfire dan banyak lagi. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amaz 24.